Ada satu kata-kata daripada Fudail bin Iyad. Ini seorang alim ulama wali Allah juga ni. Satu hari dia jumpa dengan seseorang, dia bertanya, berapa umur kamu? Lalu orang itu menjawab, umur saya 60 tahun. Lalu dia pun berkata, sesungguhnya kamu telah berjalan menuju Allah selama 60 tahun. Kamu semakin bertemu, makin dekat nak kembali kepada Allah. Kamu semakin dekat nak menghadapi garis akhir kehidupan kamu. Kalaulah orang tanya umur kita berapa? 43, 37, 52. Maksudnya kita dah 52 tahun melalui perjalanan di dunia ini untuk menuju kepada pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Antaranya lagi alim ulama sebut begini. Bila ditanya tentang ketakutan kepada Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik, ini khalifah yang beriman yang soleh ni. Cuba perhatikan kata-kata khalifah ini sangat mendalam. Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik ditanya kepada Abu Hazim Salamah bin Dinar. Oh, dia yang bertanya kepada seorang ulama yang bernama Abu Hazim Salamah bin Dinar, mengapa kami takut mati? Macam kita lah, kenapa kita takut mati? Lalu Abu Hazim menjawab, kerana kamu memakmurkan rumah kamu di dunia dan meruntuhkan rumah kamu di akhirat, maka kamu takut berpindah daripada kemewahan kepada keruntuhan. Allahu Akbar. Contoh macam ni, ibu-ibu muslimat sekalian. Kalaulah kita sekarang duduk rumah kecil, kemudian kita ada rezeki, sedang buat rumah besar, beli tanah buat rumah besar. Saya nak tanya, sabar ke tak sabar nak pindah rumah baru? Sabar ke tak sabar? Tak sabar. Rumah sekarang, rumah satu bilik, bukan satu bilik, 2 bilik contohnya, tapi kecil je, ruang tamu semua sempit. Kemudian ada orang beri rezeki ke ataupun kita dapat rezeki lebih, rumah baru tu 10 bilik. Tunggu banyak kan? 10 bilik, rumah 3 tingkat, ada lift lagi, ada kolam renang, ada taman luas. Allahu Akbar. Lepas sudah siap dah dekor-dekor sekali dengan ada air terjun. Contoh sajalah ni. Lepas tu bila tengok tu, ya Allah, dia punya lantai tu ada air sungai yang mengalir, ada ikan-ikan nampak. Ada rumah orang macam ni. Saya tanya, sabar ke tak sabar nak pindah? Tak sabar tu asyik pergi tengok, belum siap ke? Bila developer, kontraktor cakap, minta maaf, lambat sikit sebab ada alat-alat sekian-sekian, jadi delay seminggu. Seminggu? Seminggu pun rasa lama. Tak sabar, kita orang dah kemas rumah lama dah, packing barang. Bila boleh masuk ni? Boleh kalau nak masuk, tapi ada bahagian tak siap lagi, boleh. Tak ada masalah, asal pindah dulu. Yang tu boleh buat sambil-sambil. Punya tak sabar tu. Sebab apa? Kita menyiapkan rumah itu lebih indah, lebih besar, lebih selesa daripada rumah sekarang. Tapi kenapa kita takut nak berpindah ke alam lain? Sedangkan alam itu nak ke tak nak, takut ke tak takut, pasti berpindah juga. Sebab kita terlalu mencintai dunia. Sebab apa? Kita sangat memberi hiasan untuk hidup kita. Kita mengumpulkan banyak nikmat hidup. Kita sayang nak sedekahkan duit yang kita ada pada jalan Allah. Kita rasa kita nak guna. Sedangkan yang kita ada hari ini bukan milik kita. Ada orang kata, kita lah bukan orang lain. Ini rumah saya ni tak seberapa. Ini kereta saya ni. Ini anak-anak saya ni. Ini suami saya, jangan ambil ya. Ini telefon saya. Betul lah, tak salah cakap macam tu. Tapi setelah kita mati, baru kita tahu apa sahaja yang jadi milik kita. Sebab setelah kita mati, suami kita bukan suami kita lagi. Anak tu yelah, tapi dah terputus. Walaupun kita sayang sangat. Contoh sayang apa? Kereta yang kita beli susah payah tu, kita pesan pada anak,
Nak, itu kereta mak tu, lepas mak meninggal kau jangan nak ambil itu kereta mak. Anak ni punya lataan, lepas mak dia meninggal dia tak ambil, dia tak tukar nama. Akhirnya kereta itu akan berpindah milik juga, akan pergi kepada besi buruk. Sebab tak ada orang bawa, rosak, lama-lama tetap berpindah milik. Setelah kita mati, Nabi SAW bersabda, yang mengiringi jenazah ke perkuburan itu ada 3 perkara. Yang mengiringinya yang pertama adalah ahli keluarganya menangilah tersedu-sedan. Agak-agak suami kita kalau kita meninggal, berapa lama dia boleh tunggu tepi kubur? Jangan tanya, memang sekejap. Walaupun saling mencintai macam mana pun, kalau dah lapar, dah letih, baliklah. Dah ngantuk. Anak-anak pun sama. Memang dia akan menangis sedih, tapi bila dah dapat gelang emas, rantai emas tu kurang dah sedih dia. Setelah kita mati, Allahu Akbar, segala harta yang kita kumpulkan berpindah milik kepada yang hidup. Jadi harta warisan difaraidkan. Tetapi kita yang dalam kubur akan dihisap dengan segala harta tersebut. Yang kita tinggalkan akan dinikmati oleh orang lain, tetapi hasil yang kita beli itu akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka bersenang-senang, kita sedang bersusah payah. Sebab itu orang yang bijak adalah ia mengantarkan harta yang dia miliki, yang diusahakan terlebih dahulu sebelum dia mati. Dia tak mati lagi, tapi dia dah hantar siap-siap harta dia ke rumah dia. Rumah yang bakal dia diami, rumah yang bakal dia akan masuk. Nak atau tidak, itulah rumah yang lebih lama daripada rumah dia yang hidup di dunia ini. Iaitu dia mengirimkan hartanya melalui jalan sedekah yang akan dia nikmati di dalam alam barzah. Allahu Akbar. Saya nak bacakan pula hadis Nabi tentang gambaran orang yang mati dalam keadaan su'ul khatimah. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Sebelum baca hadis Nabi, baca firman Allah dulu. Di dalam surah Al-Anfal ayat 50 hingga 51. Dan amatlah ngerinya kalau engkau melihat ketika malaikat mengambil nyawa orang-orang kafir dengan memukul muka dan belakang mereka sambil berkata, rasalah kamu azab seksa neraka yang membakar. Yang demikian itu ialah disebabkan apa yang telah dilakukan oleh tangan kamu sendiri. Kerana sesungguhnya Allah tidak sesekali berlaku zalim kepada hamba-Nya. Dan antara hadis Nabi yang menceritakan keadaan orang-orang yang mati dalam su'ul khatimah antaranya, dan sesungguhnya orang kafir apabila ia dihadiri kematian, maka malaikat azab datang dengan selai kain buruk yang sangat kasar. Mereka berkata kepada rohnya, keluarlah dengan membenci dan dibenci. Maksudnya memang dia orang ketakutan, dia orang tak nak keluar. Benci kematian sebab dia rasa sakit dan sangat takut ketika itu. Saya pernah baca ya, antara cara orang non-Muslim, saya tak sebutlah mana-mana bangsa ke daripada mana-mana tempat di dunia ini, saya pernah baca hakikat mereka bila ada orang nak mati tengah nazak. Kita kalau ada orang sedang nazak, kita buat apa? Kita baca Yasin lagi. Kita ucap, mengajarkan kalimah paling utama ketika itu, la ilaha illallah. Kalau dia tak mampu la ilaha illallah, Allah, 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 kena bantu sampai nafas akhir. Sebab dia sedang berlawan dan bertarung dengan apa yang diperlihatkan di depan matanya. Akan datang iblis berupa seorang ulama yang dia kenal. Siapa-siapa yang dia kenal, Tok Guru mana-mana. Lalu iblis pun berkata dengan rupa ulama tersebut, kalau engkau tak nak sakit, kau sakitkan dia. Kalau kau tak nak sakit, kau tunduk, engkau angguk saja. Menunjukkan seumpama dia sembah syaitan dan iblis. Kalaulah kita sebut juga Allah, Allah, dia tetap Allah, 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 dia bertahan. Lalu dia datang pula dalam rupa bentuk ibu yang telah lama meninggal. Nak, kamu sakit ke nak? Sakit mak. Kalau kamu sakit, mak boleh tolong, tapi kau kena tundukkan sikit kepala tu. Tundukkan nanti mak tolong. Allah, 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 la ilaha illallah. Tiada ilah yang disembah melainkan Allah. Tiada tempat bergantung melainkan Allah. Tiada tempat meminta pertolongan melainkan Allah. La ilaha illallah. Datang dalam rupa isteri, dalam rupa anak, macam-macam.
pertanggungan yang paling hebat manusia seumur hidupnya adalah saat roh nak berpisah daripada jasad. Sebab syaitan akan berusaha sedaya upaya ketika ini supaya orang ini kalau hidupnya dulu soleh, banyak sedekah, banyak ibadah, biarlah akhirnya dia menyembah jin, syaitan dan iblis. Jadi sebab itu kita kena membantunya. Saya pernah baca dan kisah benar bagaimana mereka yang non-muslim bila menghadapi kenazakan, sedang nazak ahli keluarga ke siapa, dia akan biarkan di dalam bilik seorang diri. Kalau nampak dah teruk keadaan, dia dah mencakar, dia apa semua, dibiarkan seorang diri di dalam bilik. Sebab ahli keluarga tak sanggup tengok dahsyatnya keadaan mereka bila saat roh nak ditarik. Lalu setelah bunyi diam, tak bunyi apa, mereka akan buka pintu dan dilihat dinding-dinding penuh dengan cakar-cakar. Sebab ketika berhadapan dengan nazak tu, dia kesakitan, dia mengelupur sampai berbekas pada dinding-dinding, cakar-cakar. Begitu begini dibiarkan sehinggalah dia selesai. Allahu Akbar, na'udzubillahi min zalik. Sebab itu pakar bius sekalipun tak boleh pesan pada orang nanti bila nak sakaratul maut, saya tolong bius dos paling kuat sekali supaya tak rasa sakit sakaratul maut. Kan kalau dah dibius, belah macam mana, hilang sakit kan. Tapi sakit sakaratul maut, bahkan para alim ulama kata tidak ada siapa pun yang terlepas daripada sakitnya sakaratul maut. Walaupun Nabi Muhammad SAW tetap merasai kesakitan. Dan orang mukmin, orang soleh, orang mana-mana pun, walaupun tak pangkat dia setinggi mana iman dia, tetap akan melalui kesakitan apabila roh nak terpisah daripada jasad.